Hormat Kubang Pasu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Yang Pertua Pada 2 April 2025, dunia telah dikejutkan dengan pengumuman tarikh timbal balik oleh Presiden Trump, apa yang beliau panggil sebagai Hari Pembebasan. Ia memberi kesan yang teruk kepada negara-negara Asia khususnya. Bagi rakyat Malaysia, Tarif yang dikenakan oleh mereka syarikat ini amat menakutkan dan mereka bimbang apakah kesan buruk terhadap kehidupan mereka. Membuat anggaran tentang impak dari tarif agenda Presiden Trump ini dengan lebih luas amat sukar sekali. Very unpredictable dengan izin. Tuan dan Pertua, sebenarnya Malaysia sekarang berada dalam krisis ataupun national krisis. Saya tak tahu sama ada lebih buruk dengan COVID ataupun sama ataupun lebih baik. Ia berarti bahawa semua langkah dan tindakan kerajaan mestilah sesuai dengan keadaan ini. Tujuan utama Presiden Trump mengenakan tarif timbal balik ini ialah untuk memperkayakan Amerika Syarikat. Itu yang disebut selalu. Dan menggalakkan rakyat mereka membeli produk keluaran tempatan dan sekaligus memajukan industri domestik mereka. Secara spesifiknya, Rational Amerika Syarikat di sebalik Liberation Day tarif ini ialah Amerika First Make Amerika Great Again. Penjanaan pendapatan dengan menangi kehilangan cukai korporat dan hutang negara mereka sejumlah 66 60, bilion Amerika. Tuan dan Pertua, ia sebenarnya adalah trade war antara Amerika Syarikat dan China tempias terkena kepada negara-negara lain termasuk negara kita Malaysia sendiri. Saya meneliti tentang pernyataan pemimpin tertinggi kita. Semuanya baik, bukan tak baik. Tapi tak bunyi tegah, kemas dan konkret bagi menjawab persoalan-persoalan yang timbul di kalangan rakyat sekarang ini. Yang Berhormat, berhormat Perdana Menteri tidak memberikan penerangan yang jelas kepada rakyat seperti pemimpin negara-negara lain. Saya bagi contoh pemimpin Singapura. Apa kata Perdana Menteri Singapura? Dengan izin, time for an economic overhaul. Bayangkan dia hanya kena 10%, untuk ke depan dia pun 10%, bukan macam kita. Dia kata time for an economic overhaul. Major restructuring needed amid US tarif dengan izin. Seterusnya saya nak sentuh sedikit tentang perdagangan antara Malaysia dengan Amerika Syarikat. Ini penting kena untuk menunjukkan betapa pentingnya dagangan dengan Amerika Syarikat. Suka atau tidak suka, kita kena terima kenyataan ini bahawa kita perlu buat sesuatu untuk menentukan kita berada pada jajaran yang betul. Perdagangan seperti mana disebut oleh Muhammad Perdana Menteri pagi tadi 325 bilion jumlah perdagangan. 11% daripada jumlah perdagangan seluruh negara kita. Ekspor Amerika kepada kita 199 bilion. 30 plus 13% dari jumlah. Ekspor Malaysia ke Amerika Syarikat 100, 127 bilion. 9% dari jumlah. Dan lebihan dagangan kepada Malaysia ialah 72.4 bilion ataupun hanya 0.05%. Tuan dan Pertua, lebihan dagangan kepada Malaysia yang menurun adalah petanda baik hubungan perdagangan dua hala antara Malaysia dan Amerika. Terdapat sedikit percanggahan dari segi lebihan dagangan sebanyak 8.9 bilion. Ini angka kita dan Amerika Syarikat, angka dia 24%. 0.8 bilion, kita 15.9 bilion. Kunci kepada percanggahan ini ialah disebabkan oleh kaedah penilaian free on board, FOC, rekod Amerika. Ialah CIF ataupun cost insurance dan freight. Itu dia benda yang berbeza dan juga kadar pertukaran wang. Perlu juga diketahui bahawa defisit dagangan dengan Amerika Syarikat dengan Malaysia sebenarnya menunjukkan penurunan dari tahun 2019 ke 2024 ini sebenarnya satu plus point kepada Malaysia bagi berunding dengan Amerika syarikat. Saya turun. Sebenarnya dia kena ambil kira keterlibatan syarikat-syarikat Amerika syarikat dalam sektor perkhidmatan. Lebihan dagangan Malaysia jauh lebih rendah daripada 24.8 bilion mengikut akal Amerika syarikat. Top 5 produk diekspor ke Amerika syarikat. ENA 120 bilion 60% tinggi. Kalau dia buat sesuatu kita teruk optical scientific equipment 13 bilion 44% machinery equipment 878% uh, rubber product ni special sikit 741 bilion 37% wood product 6 bilion khusus bagi ENE ENE e saja dekat 50 bilion termasuk dalam tarif 24% Manakala ENE terpilih kebanyakan semikonduktor dengan nilai 7.3 bilion, 58.7% buat sementara waktu tidak termasuk dalam senarai tarikh 24%. Rubber glove ini, Tuan Yang Dipertua, juga terkesan dengan tarikh 24%. Tetapi lebih berdaya saing berbanding dengan negara-negara pengeluar yang lain dan dinaikkan 32 sehingga 49%. Negara China 145% pada 24 market share Glove Malaysia di Amerika adalah 47.4%. 8 Julai 2025 semua kita akan tahu tarif sebenar yang akan dikenakan. Pelaburan dan masyarakat syarikat di Malaysia pun tinggi. Sejak 2021, sebagai syarikat melabur di Malaysia sejumlah 200 bilion ringgit dengan mewujudkan 312 815 orang peluang pekerjaan 89% pekerja pekerjaan sektor pembuatan diisi oleh rakyat Malaysia termasuk pengurusan R&D. Purata gaji bulanan pekerja-pekerja ini ialah 6553 berbanding dengan purata Malaysia 3212. Impak kepada Malaysia. Dengan tarif ini, hubungan perdagangan dengan Amerika besar kemungkinan nilai perdagangan akan menguncup. Sebab dia mesti tak nak bayar, bayar tarif syarikat-syarikat di Kedah, Kuliah, Tepak, banyak saya berhubung dengan mereka. Dia kata daripada Holland, sebab pihak pengimport di sana nak pengeksport kita ni bayar. Kita tak mampu. Mungkin itu akan dibincangkan kemudian hari. Terusnya pelaburan dan tentunya akan terjejas. Mungkin rendah daripada 2024 banyak syarikat hold back untuk melabur dan membesarkan pelaburan mereka. Kemudian pelencongan dagangan China, dumping produk daripada negara China akan datang ke negara kita. Kos perniagaan berkaitan small sector akan meningkat impak secara langsung terhadap ENE &E dan bekalan uh, ENE. Impak terhadap sektor-sektor lain, tentunya perabot, tadi lebih baik kepada Malaysia berbanding dengan Vietnam dan kemudian dan akan memberi peluang baik kepada Malaysia hasilnya Malaysia mampu meningkatkan market di Amerika Syarikat. Short sure, cadangan, way forward. Malaysia memperbagaikan pasaran produknya ke lebih banyak negara-negara Timur Tengah, benua Afrika, negara-negara European Free Trade Association EFTA, Norway, Switzerland, Iceland, ini dan juga negara CTPP dan sebagainya. Pada 2024, nilai perdagangan antara Malaysia dengan EFTA ialah ia 14.4 bilion. Percepatkan perjanjian dengan Mepa, satu perkara yang amat baik ataupun dengan negara-negara EFTA ini. Tadi yang amat perdana Menteri sebut bulan Mei tanda tangan-tanda tangan akan diadakan. Seterusnya segerakan FTA dengan Kesatuan Amerika, Kesatuan Eropah UK. Korea Selatan dan sebagainya mengadakan PTFTA dengan lebih banyak negara-negara pembangunan saya dah sebut ini benda yang penting ya pembangunan special economic zone Johor Singapura ini satu benda yang amat baik yang perlu dipersegerakan dan dipercepatkan seterusnya saya dah sebut juga pembangunan special border economic zone di Bukit Kayu Hitam Selatan Thailand ini kawasan Kubang Pasu ada lebih 4000 ekar tanah MOF converted yang sedang dibangunkan dan GDP 24 bilion dan kalau mengikut statistik dagangan antara dua hala dengan Thailand dengan Malaysia ialah 140 bilion setahun sama banyak nilai import dan ekspor. dan nilai perdagangan ini dijangka meningkat kepada 160 bilion dalam 3 tahun yang akan datang. Pihak kerajaan mempertingkatkan bajet infrastruktur di SBIZ Bukit Kayu Hitam ini banyak lagi saya nak sebut tapi saya langkah sikit lagi kalau tidak lagi yang tuan dan pertua kata habiskan masa mengadakan engagement secara strategik di peringkat tinggi yang di menteri miti sedang sudah pun, pun buat <laughs> <laughs> perkukuhkan perkukuhkan saya duk tengok Dia, tu Dia, tu, Dia, saya tu macam nak saya lah kan duk tentu ni siapa pun kena dengar kata perkukuh dan percepatkan pembangunan industri halal Malaysia supaya ekspor Produk halal dari Malaysia dapat dipertingkatkan, perkukuhkan lagi intra ASEAN trade. Yang ini banyak boleh buat. Banyak. Dapat 4 trillion dia punya trade at the moment. Satu trillion kalau dibuat betul-betul antara negara-negara ASEAN ini. Maka puasanya akan jadi lebih baik. Kolaborasi yang lebih mendalam dengan BRIC, CTPPP, Benua Afrika dan Global South. Yang ini menteri-menteri dia lah, dia buat kerja dia rajin. Seterusnya, Cemak semula atau tangguh kenaikan tarif elektrik pada Julai tahun ini, kalau tidak teruk, daripada ini lagi teruk. Dah lah main dengan tarif, main dengan elektrik lagi, hmm, tutup kedai lah dia pak. Penjimatan perbelanjaan kerajaan untuk menunjukkan kepada rakyat bahawa kerajaan serius dalam menangani isu tarif ini. Kemudiannya subsidi, pembatalan subsidi RON95 harus ditangguh yang ke masa berman, yang lebih sesuai. Kubang, kubang pasu saya dah cukup kot. Rumusan sikit lah. Lagi dua minit lah. Betul-betul dia kena tengok elok. Dia nama segar juga. Saya bagi lagi 30 minit saya padam. Baik. Banyak faktor-faktor krusial yang perlu diambil perhatian secara serius dalam proses perundingan dengan Amerika Syarikat. Antaranya, Malaysia sekarang ni dilihat sebagai mempunyai hubungan yang lebih erat dengan China berbanding Amerika. Prinsip Berkecuali perlu kita pertahankan Malaysia perlu memberikan perdekatan terhadap keperluan Menangani NTB seperti mana Diserlahkan dalam The National Trade Estimate 2025 Amerika Syarikat Jika ia tidak menjejaskan kedaulatan dan kepentingan negara Saya percaya Amerika Syarikat Akan mempertimbangkan pengurangan Tarif 24% jika Malaysia menawarkan pakej yang menarik Tarif semikonduktor juga akan terus dikecualikan jika Amerika Syarikat berpuhati hati yang dengan rasional. Tanya Menteri, Menteri Menteri Menteri. Satu lah ni lah dah. Semakan KDNK perlu dibuat segera. <laughs> Orang dah buat, negara lain dah buat. Sebab banyak pihak membuat pelbagai-bagai unjuran. Yang Ada main, yang buat tiga... Kau rasa boleh duduklah tu. No. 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 Terima kasih. No.